pasukan bila bertahan, kita ada problem satu lawan satu, one versus one. Kita ada problem di situ. Assalamualaikum Coach Nazrul Erwan Makmur. Sihat Coach? Alhamdulillah sihat. Terima kasih kerana sudi bersama kami di Harimau Malaya. Kita adakan sedikit interview untuk preview perlawanan esok Malaysia menentang Bahrain. Yes. So kita mulakan dengan soalan pertama kita Coach. Kalau berdasarkan perlawanan pertama menentang Jordan itu, apa yang mungkin Coach boleh rasakan kita boleh belajar daripada perlawanan tersebut Coach? Okey, kalau kita lihat pada perlawanan pertama menentang Jordan, Jordan mengambil kesempatan daripada kelemahan kita, iaitu kita mudah untuk hilang bola di bahagian tengah dan mereka cepat cepat untuk menyerang. Dan dia tahu kelemahan daripada pasukan kita Harimau Malaya kiri dan kanan. So dia akan masuk daripada kiri dan kanan. So itu yang saya nampak. So kalau tengok selain daripada hilang bola tu Coach, nampak player kita agak gugup juga, lambat untuk settle down. Macam Coach sendiri pernah beraksi di Piala Asia 2007. Adakah atmosfera masa tu rasa memang luar biasa sampai player rasa gugup Coach? Pengalaman Coach macam mana? Ya, kalau ikutkan tiada istilah gugup bagi saya, sebab kalau kita tengok majoriti pemain-pemain Harimau Malaya yang telah beraksi 30 game, 40 game di liga tempatan, malah ada yang dah main dengan dah di liga ACL, Asia Champions League. So bagi saya tiada masalah, tiada istilah gugup. Cuma apa yang saya nampak, mereka tidak berdisiplin bila bertahan. Itu masalah besar yang kita perlu perbaiki. Itu yang saya nampak. Tapi kalau macam kita tengok macam Coach cakap lah, pengalaman dia orang dah beraksi di ACL tertinggi. Cuma kalau awal-awal tu nampak passing kat member pun tak sampai kan. Memang kalau setiap game untuk settle down tu, apa yang boleh kacau mereka? Apa yang boleh jejaskan mental dia orang Coach? Ya, betul. Saya pun pernah mengalami beberapa situasi. Kita faham memang ada perasaan gugup, tetapi perasaan gugup tu tidak boleh terlampau lama. So at least 5 ke 10 minit, itu pun dah lama. So we must settle at least 5 to 10 minit. Kita tak boleh tunggu lagi, tak boleh. Bila benda tu berlaku, kita hanya ada 45 minit je first half. So dekat situ Jordan orang ambil kesempatan. Dia attack. Dapat bola apa dia buat? Dia tak main belakang, dia attack ke depan. Dia attack ke depan. Dia tahu pasukan kita Harimau Malaya bila attack, kita lambat untuk bertahan. Itu yang saya nampak yang ketara. Tapi bila second half, kita tengok kita buat apa. Bila kita attack, apa Jordan buat? Semua duduk ke belakang, tunggu. Itu sebenarnya permainan kita Harimau Malaya. Kita tak boleh bertahan. Kalau kita bertahan dengan level yang tinggi Asia Cup ni, kita lagi banyak kena. Jujur saya cakap. So kita kena serang. So bila serang, saya tahu Kim Panggun, dia punya filosofi, dia punya cara dia tak nak tim bermain secara bertahan. Dia lagi suka kita serang. Bila kita serang, kita akan bertahan dengan bagus. Itu yang saya nampak daripada Kim Panggun. Wow, tapi kalau Coach boleh share sikit sebagai pemain yang pernah beraksi di Piala Asia, apa yang seorang pemain tu boleh bantu pemain lain untuk cepat settle down untuk masalah, mungkin lebih banyak komunikasi pada peringkat awal game? Itu dia, kita kena ada satu leadership dalam padang. So yang boleh command, yang boleh bagi motivate dekat pemain-pemain lain. Tapi saya nampak bukan nak menidakkan kapten, tidak. Tetapi kita kena ada satu leadership yang betul-betul, come on, walaupun kita tengah down, go. No, jangan slow. Go. Kita kena ada leadership dalam padang. Itu yang bagi saya lah. Kalau kita tak ada leadership, problem untuk pasukan kita. Setakat pemerhatian Coach, ada nampak macam mana komunikasi player sesama player? Sebab kalau setengah fan ada yang pernah menyatakan kurang nampak mereka bercakap sama sendiri atas padang. Coach melihat macam mana? Ya, fan, netizen boleh bercakap, tetapi kita tak tahu apa yang berlaku dalam padang. Memang kita tak perasan bila
kita tengok dalam TV memang kita tak perasan dia bercakap, tetapi sebenarnya dalam padang tu dia orang bercakap, cuma kita tak nampak. Sebab kalau kita tengok, lagi satu dengan environment, dengan penyokong, dengan stadium yang besar, so actually coach pun tak nak sampaikan kepada player pun tak dengar. So among players tu dia bercakap, cuma kita tak perasan. Tapi sebenarnya communication dalam padang paling penting. Itu yang membuatkan semua alert, daripada goalkeeper sampai kita punya striker. Okay, coach, antara topik utama yang dicakap tentang perlawanan pertama tu formasi. Agak ramai yang terkejut juga apabila melihat kedudukan Faizal Halim, Arif Aiman di line yang sama. Jadi mungkin ramai yang terkejut lah dengan tu. Macam coach melihat jangkaan untuk lawan Bahrain nanti, perlukah formasi baru diperkenalkan ataupun boleh kekal dengan formasi sebelum-sebelum ni sedia ada, yang biasa kita guna peringkat kelayakan juga? Ya, kita faham. Bagi saya rasa formasi yang diterapkan oleh Kipanggun, sebenarnya formasi itu bagus. Sebab kalau kita tengok, mungkin persepsi netizen, fan, dia beranggapan bila kita main 3-4-3, dia beranggapan kita lebih more defensif. Tak, sebenarnya kita more ofensif kalau kita tengok. Sebab untuk formasi yang bagus, kita tengok bila kita menyerang, kita ada 3 defend. So maknanya kita ada balance. So dia ada 2 striker, so kita extra. So kita ada 4 midfield, dia ada 4 midfield, sama. So dia ada 4 midfield, dia ada 4 defend, kita ada 3 attacking. So means balance. Bagi saya rasa Kipanggun tak akan tukar formasi. Mungkin Kipanggun akan tukar sedikit, ada perubahan kecil untuk pemain, mungkin. Itu yang saya nampak. Tapi dalam masa 5 hari rehat, untuk kita tukar formasi yang lain agak rumit. So saya ingat dia staykan formasi yang sama, mungkin ada perubahan player, itu saja. Tapi antara yang paling menjadi topik hangatnya adalah kedudukan Faizal Halim yang selari dengan Arif Aiman di sebelah kanan. Sebab kebanyakan kita biasa tengok Faizal di kiri dan Arif Aiman di kanan. Adakah itu something yang mengejutkan coach juga? Ya, kita faham. Kita faham. So netizen semua orang cakap, kenapa Faizal Halim dengan Arif Aiman satu line? Saya rasa itu tidak menjadi masalah. Cuma apa yang saya nampak, pemain kena faham dia punya rule of play. So bila dia tahu, dia tak akan ada masalah di situ. Cuma kita kena lihat Faizal dengan Arif Aiman, ini semua offensive method, offensive punya thinking. So dia akan attack. Untuk bertahan tu bukan susah, agak lambat. Mungkin Kipanggun the next game ni mungkin ada perubahan sikit. Mungkin. Bercakap tentang perubahan sikit tu, personal coach punya pendapat. Mungkin ada 1-2 pemain yang perlu ditukar untuk kesebelasan utama, mungkin yang coach rasa sesuai, bergantung kepada perlawanan menentang Bahrain. Ya, untuk kita kena faham untuk menentang Bahrain punya fizikal yang tegap dan tinggi. So kita kena ada pemain pertahanan yang sama, tinggi dan sizing yang sama, midfield. So bagi saya mungkin akan ada juga perubahan daripada defend. Mungkin siapa tu? Syarul Saad akan masuk menggantikan Junior Estadel. So mungkin midfield akan ditukar. Siapa pair dengan tu? Syamil Kuti, Brandon Gan. Mungkin kalau kita tengok Syamil Kuti dengan Brandon Gan, 2 pemain yang sama. So mungkin salah seorang akan masuk. So untuk attacking side, saya ingat Darren Lock more to target man. So mungkin kita kena ada yang striker yang mobile. Coach lebih setuju kalau Paulo Josue dia ada situ? Ya, kalau saya suka letak Paulo Josue di belakang striker. So pemain nombor 10 untuk
untuk bergerakkan untuk ofensif, lebih kepada ofensif Paulo Jose. Coach prefer Faizal Halim kekal di kanan atau kembali ke kiri? Kalau kita faham Faizal Halim dia akan bermain di sebelah dia punya favorite, di sebelah kiri. So kalau saya personally dua position dia boleh main, tapi kita kena melihat the current situasi di mana dia ada kelebihan di sebelah kiri. So saya ingat Kim Bangun mungkin akan ubah position, bukan ubah dia punya rule of players. Itu dia. And sebagai bekas pemain pertahanan, Coach melihat mungkin ada beberapa error yang boleh diperbaiki berdasarkan gol-gol yang dilepaskan pada perlawanan lawan Jordan itu. Ini yang saya nak bagi tahu, sebab kita pemain pertahanan, bukan pemain pertahanan saja. Pasukan bila bertahan, kita ada problem 1 lawan 1, 1 versus 1. Kita ada problem di situ. Kalau kita tengok penalti 1 versus 1, kalau kita tengok daripada first goal, tak ada orang marking, alone. Kalau kita tengok gol yang keempat, kita ada 2 defender and then 1 striker from Jordan. So kita problem dekat as etika seorang pemain bertahan. So kita kena perbaiki ini. Kalau kita perbaiki ini, saya rasa dengan Bahrain kita tak ada masalah, akan mendapat keputusan positif. Itu. Dan itu juga boleh dibantu dengan leadership yang Coach cakap tadi untuk pastikan player transisi semua. Ya, betul. Kalau di mata Coach lah, dengan kesebelasan yang biasa ada tu, siapa yang boleh ambil tanggungjawab untuk command tu, Coach? Ya, kalau kita tengok salah satunya Brandon Gunn. Bagi saya Brandon Gunn. Kalau kita tengok di Liga Malaysia, dia very like kita tahu aura untuk leadership tu Brandon Gunn. So bagi saya untuk current sekarang Brandon Gunn saya punya pilihan. So dia kena ada di situ untuk mengawal the whole picture dalam padang. Okay, and kalau kita tengok perlawanan dengan Bahrain ni, kita masa kelayakan tahun lepas kita ada lawan juga. Kita kalah 2-1. Masa tu Malaysia jaringan Sumare. Daripada perlawanan tu mungkin kita boleh nampak juga dari segi teknikal diorang ada lebih kelebihan juga. Kali ni apa yang Coach expect cabaran daripada Bahrain? Ya, macam saya cakap, Bahrain punya fizikal yang tegap dan tinggi. So kita tak boleh main high ball, kita tak boleh main, kita kena main, kita punya, bagi saya kita kena tengok tim. So kalau tim tu mempunyai ketinggian badan tegap, so kita kena main bola bawah. Kita bagus dengan bola bawah. Kalau kita main pam, kita tak boleh pergi mana. So kita kena main bola bawah supaya Faizal Halim, Rahman yang tubuh kecil akan boleh penetrate anytime untuk barisan pertahanan Bahrain. Itu yang saya tengok. Coach, saya nak tanya soalan ni, tak tahu lah, mungkin sensitif sikit ke apa. Sebagai bekas pemain yang ada dalam skuad 2007, kita tahu masa tu kecaman media agak teruk, sampai ada headline player tak makan nasi je. So masa Coach baca benda-benda macam tu, macam mana dia punya penerimaan tu? Oh, tipulah kalau kita tak terasa kan. Tapi kita kena faham keseluruhan. Bagaimana kita permulaannya kita bersama, kita pergi ke pre-season. Bagi saya 2007 tu sebenarnya tim yang bagus dengan players yang bagus. Cuma kita lack of persediaan awal. So kita pergi Australia, kita main dengan tim Australia Club. Jadi bagi saya cuaca tu tak kena. Time tu Australia sejuk. So bila kita balik Malaysia dengan cuaca yang panas, so adaptation pemain tu saya rasa macam sebenarnya tak perlu kot pergi sana. So kita better pergi Thailand ke mana-mana yang sama weather dengan kita. So mungkin ada daripada management sebab apa nak pergi ke sana. Mungkin daripada segi sains, so kita tak tahu. Tapi bagi saya
keadaan tu, weather tu yang membuatkan kita teruk juga bila main kat sana sejuk, ya Allah. So dekat situ saya nampak. Tapi tipulah kalau tak terasa bila orang cakap player tak makan ke. Oi, mana nak letak muka time tu. Tapi mungkin tak sedahsyat zaman sekarang yang media sosial ni ada betul. Mungkin 24/7 diorang berhadapan dengan kecaman, even tak tahu dari mana tiba-tiba minta Kim Panggot out pun ada. Kalau macam coach di tempat player sekarang, apa yang coach akan buat ataupun apa nasihat coach kepada player kalau dalam keadaan sekarang ni? Bagi saya jangan layan media sosial or whatever netizen, sebab ya diorang boleh bercakap yang melakukan players. So dalam padang players, so you biasa ini is lumrah normal untuk pemain bola sepak. Tapi kalau you anggap benda tu you bawa benda tu ke padang, you tak boleh main. So better you letak tepi, you fokus kita punya game. So insyaAllah, so bagi saya tak mustahil dengan Bahrain. So at least kita akan dapat keputusan positif. Itu yang saya nak daripada Harimau Melaya. Okey, soalan terakhir coach. Sebab coach kata tak mustahil tadi, last kali minta harapan dan prediction coach keputusan esok Malaysia lawan Bahrain. Ini hidup dan mati coach? Ya betul. Untuk kita. Harapan saya adalah first pemain Harimau Melaya kena bermain sebagai satu pasukan, menyerang bersama, bertahan bersama. So kalau kita dapat kurangkan mistake, kesalahan yang tak perlu, saya percaya kita akan mendapat keputusan positif. Prediction, keputusan berapa? 2-1 Harimau Melaya. Ya, so terima kasih Coach Nazrul Irfan Makmur kerana sudi bersama Harimau Melaya. Sorry kacau waktu rehat coach. Tak apa, okey. Ada rezeki kita jumpa lagi coach ya. InsyaAllah, okey.